Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala syafi anbiya ala bermasalim Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Yang berbahagia Pusat Tetap Yang berhormat Tuan Guru Presiden Yang berbahagia Datuk Timbalan Presiden Nanak Presiden Pemimpin Pas Pusat para perwakilan dan pemerhati yang dirahmati sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum. Alhamdulillah sampai kepada saya sebagai selaku pengerusi lembaga uh, lajnah perhubungan NGO sebab isu NGO ini banyak dibangkitkan dalam dalam uh, mutamar kali ini jadi uh, ini berpeluang untuk saya menerangkan sedikit mengenai tentang Lajnah Perhubungan NGO Alhamdulillah kalau dikatakan tadi bahawa Lajnah-lajnah lain adalah jenah yang bongsu sebenarnya Lajnah NGO ni tak ada lagi sebelum ni diwujudkan Tapi saya rasa bahawa NGO tidak dapat nafikan NGO hari ini mempunyai peranan yang cukup penting sebenarnya dan penting sebagai kadang-kadang dikatakan NGO ini sebagai kuasa ketiga, third force Selain daripada kerajaan, selain daripada parti-parti politik, kita tahu bahawa NGO lah membawa peranan ini yang sangat penting kadang-kadang bagi mengubah suatu dasar dalam sebuah negara. Kenapa tidak, desakan daripada NGO lah yang kadang-kadang mengubah dasar kerajaan. Asal-dasar itu maka kita rasakan bahawa lajana NGO sebagai lajana yang menghubungkan, bukan lajana yang mengujudkan NGO. Lajnah yang sebagai lajnah perhubungan antara parti dengan NGO-NGO tersebut. Bagi segi matlamatnya kita lihat bahawa lajnah ini akan dapat mengembelengkan NGO-NGO supaya bersama dengan PAS dalam menggerakkan menggerakkan apa juga perubahan yang ingin dibawa oleh oleh parti sendiri. Atas dasar itu maka kita telah pun pada peringkat awalnya kita pun juga terfikir, terfikir juga bagaimana sebab tiap-tiap lajnah memang ada NGO masing-masing. Jadi kita berpandangan bahawa bukan peranan kita untuk mengujud NGO tetapi ialah mengujudkan perhubungan NGO tersebut. Atas dasar ini maka kita telah pun mengujudkan suatu pemfakatan yang mempunyai impak yang lebih besar kepada kepada dasar-dasar yang dibawa atau membawa perubahan kepada dasar-dasar yang dibawa oleh kerajaan khususnya. Dan dengan itu kita telah menunjukkan suatu gabungan NGO yang besar yang kita panggil Majlis Pemekatan NGO Negara, MPNN. Dan uh, telah bersetujui bahawa NGO ini ataupun gabungan ini adalah merangkumi Tasaran kita tidak kurang daripada 500 NGO yang berdaftar khususnya. Kita tahu bahawa NGO dalam negara ini mencapai angka hampir 20 ribu NGO. Yang berdaftar saja hampir 10 ribu. Jadi kita mengesasarkan supaya 500 NGO yang besar-besar yang boleh mempengaruhi dasar kerajaan bersama dan bergabung dan membantu khususnya parti dalam menggerakkan dan membawa perubahan tersebut. Dan perkara-perkara yang gerakan yang telah buat adalah beberapa perkara aktiviti-aktiviti inilah yang menggerakkan, termasuk yang, yang mutakhir kita tahu adalah dalam RUU gerak menggerakkan NGO-NGO ini. Dan tiap kali perubahan dan kongres rakyat contohnya adalah juga adalah usaha-usaha bagi menggerakkan NGO supaya NGO bangkit mem uh, untuk membawa perubahan kepada pada dasar yang ada. Saya cuma mencari contoh sebab hari ini saya ambil kesempatan untuk mencari contoh yang agak sudah agak sejuk sedikit tentang isu selain yang semua orang tahu tentang RU TPPA dah habis dah tutup dah Donald Trump pun tak nak ada TPPA tak susah cerita tentang TPPA lagi tapi satu isu yang kadang-kadang dah -kadang malap hari ini adalah program yang telah pun dibawa oleh Lajnah NGO bersama dengan Lajnah Lajnah yang ataupun dengan NGO uh, bahasa khususnya dual language program DLP orang tak bercakap dah dual DLP sebenarnya kesannya agak besar Dua lenggih program ini akan mengasingkan akan mendiskriminasikan sekolah-sekolah yang bahasa Inggeris dan kepada bahasa Inggeris dan bahasa Malaysia. Dan secara langsung dasar ini kita lihat sebagai dasar untuk mengembalikan ataupun untuk melemahkan bahasa ke mem, tidak memperkasakan bahasa malah melemahkan bahasa bahasa Melayu itu sendiri. Yang ini kita lihat PPSM. Maidah dulu kita telah berjuang supaya ianya ditarik. Tapi ya, masalah kita yang lebih besar sebenarnya adalah masalah di ALP 2 language program. Kita akan dapat diskriminasi. Ada sekolah, -sekolah di bandar akan menjurus kepada sekolah-sekolah Inggeris. Sekolah-sekolah luar bandar akan terus menggunakan bahasa Melayu. Dan khususnya bahasa Melayu telah dikotak-katikkan. Martabat bahasa Melayu itu sendiri telah dikerendahkan martabatnya, jauh lebih rendah dan kembali kita diperingkat peringkat penjajahan dahulu. Tanpa kita sedari, inilah yang telah dibuat. Siapa yang buat perubahan itu sebenarnya? Ini sebenarnya, dasar itu adalah atas gesaan NGO. Tapi NGO yang yang pro, pasti Inggeris, iaitu Page. Inilah saya kata contoh peranan NGO boleh mengubah. Dan kita telah pun bergerak dengan bersama pencipta bahasa. Seperti Profesor Sharil contohnya. Untuk kita menyatakan kepada kerajaan bahawa dasar-dasar dua language program ini akan mendiskriminasikan akhirnya yang akan menjadi mangsa adalah anak Melayu khususnya di luar bandar. Sudahlah kita kurang dalam mereka dalam, bahasa, dalam bidang sains dan mengikut pada kajian bahawa menggunakan bahasa Inggeris prestasi kita dalam matematik dan juga sains jauh menurun. Jadi apa yang kita nak harapkan kepada anak-anak bangsa kita sendiri apabila kita tidak lagi mengeluarkan teknokrat dan ahli profesional datang daripada sistem pendidikan kita. Sudahlah sistem pendidikan kita ni dikotak-katikkan dengan berbagai bahasa. Bahasa Cina lah. Minta maaf saya kata. Patutnya bahasa Melayu dah enam bertahun kita merdeka tak boleh terima bahawa bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan. Inilah yang telah dikotak-kata yang menjadi pengkhianat adalah mereka-mereka yang telah dijajahkan minda mereka bahawa merasakan bahasa Inggeris adalah masa bahasa utama. Kita tidak nafikan bahasa Inggeris penting. Kita nakkan bah anak-anak Melayu kita khususnya dan rakyat Malaysia kokoh dalam bahasa Inggeris. Tapi jangan lupa bahawa jangan sampai keadaan di mana hari ini orang cakap bahasa Melayu tak boleh lalui junur izra. Inilah contohnya di mana NGO memainkan peranan. Jadi, lajnah ini merangkumi, dia tidak hanya kepada suatu isu, melangkaui semua NGO sebenarnya, termasuk FELDA, termasuk JST. Jadi, isu-isu utama dan untuk perhubungan ini perlulah bersama dengan NGO-NGO, bukan saja NGO-nya -NGO cenderung kepada PAS, tetapi NGO-NGO yang umum, NGO-NGO yang luar sana yang harus kita hubungi dan bersama kita memahami isu-isu yang dibawa untuk membawa dibawa dibawa perubahan tersebut. Jadi uh, saya meletakkan bahawa mengharapkan sebenarnya kami lay, lay out the foundation. Kami letakkan asas kepada lajnah ini dan kami mengharapkan bahawa majlis muafakatan uh, NGO negara itu akan diperkasakan seterusnya dan menjadi suatu gerakan yang mempunyai pakatan yang strategik khusus dengan PAS bagi meletakkan, memertabatkan, mengutamakan parti ini sebagai pejuang-pejuang isu-isu -pejuang, uh, dan uh, sasaran kita 500 itu akan tercapai dalam sedikit masa lagi. Jadi mungkin saya hari ini mungkin uh, Al-Jannah dan kawan-kawan dalam al hanya mencapaikan 200 saja yang didaftarkan dalam majlis tersebut tapi kita mengharapkan sasaran 500 akan bergerak dan membawa suatu-suatu uh, isu yang penting dan boleh mengubah beberapa isu penting yang dibawa oleh kerajaan. Jadi saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada sahabat-sahabat di peringkat pusat dan uh, lajana-lajana di peringkat negeri yang saya kira telah pun banyak memberi sumbangan dalam menggerakkan NGO jadi saya rasa saya berhenti setakat situ dan alhamdulillah uh, terima kasih di atas uh, masa dan ruang untuk mendengar kuliahan daripada Majlis Hanifdu. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.